Level 2 eh, LA. Saya bio. LA, LA 2. Saya, saya, saya. A bomb has been planted. Lawa aku. Double kill. Allah, top, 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 top. Ada, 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 ada top. Dalam dah babi itul. Kau dah black bodoh. Planted. Mission failed. Best step eh, best step kita. Tangga, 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 tangga. Tangga kau. Tunggu dia. Set, set, set. Hai, dah, dah. Ada satu gigi kat aku. Kau set lah. Jaga tempat kau lah. A bomb has been planted. Dalam, dalam, dalam. Mission accomplished. Lock and load. Member dia tembak tu. Dia yang dia masuk dalam. Tak dapat tembak. Lagi. Headshot. Mission accomplished. Rock and load.
Double kill. Mission accomplished. Tiga tu dalam LB. Tadi. A bomb has been planted. Bos belah bodoh. Macamnya tu bodoh. Tak ada kau kena headshot tu. Tak memang tak kaya lah. Sebab tadi pun macam hampir-hampir nak kena tu. Siapalah yang bodoh paling kat aku kan. Headshot. Bodi aku. Masuk lagi, masuk lagi. Excellent. Lagi. Awesome. Ujung. Ultra kill. Black shot. Wow. Fire in the hole. Fire in the hole. Team victorious. Get funny. Black shot.